Tak faham ke Zat? Maka leng. Kalau kamu nampak itu aja. Ha ha. Kalau kamu nampak ni, mana? Oh, wah. Mana pak? Bila mana Zat? Mana nak hati jalan? Tak faham Zat, harap minit. Saya tak boleh ingat. No, stop. Camels. Mama said camels. Can you put the dinner on?